Hai, saya Fa. Dalam video yang lepas, Fa ada share cara nak pasang bobin pada mesin jahit lurus. Kali ini, Fa nak kongsi pula cara pasang jarum pada mesin jahit lurus. Okey, sediakan barang-barang yang diperlukan untuk memasang jarum. Pertama sekali kita perlukan pemutar skru. Pemutar skru ni selalunya diberi sekali masa kita beli mesin ni. Ada dekat dalam kit dia. Okey, yang kedua kita perlukan jarum. Jarum ni bergantung pada saiz. Bergantung pada projek apa yang kita nak buat, projek apa, and then kita akan pilih jarum yang sesuai untuk projek tersebut. Jadi bawa keluar satu jarum. Okey, jarum ni ada dua bahagian. Satu bahagian yang flat, rata, satu bahagian yang melengkung. Nanti saya akan tunjukkan. Okey, kita harus mengenal pasti mana bahagian yang rata, mana bahagian yang melengkung pada jarum, batang jarum tersebut. Ni bahagian bawah, yang ni bahagian atas. Bahagian atas yang ada bahagian rata dan bahagian melengkung. Ini adalah tapak mesin jahit. Ini adalah skru yang memegang jarum. Ini pula adalah lubang untuk memasukkan jarum. Okey. Jadi pasangkan lampu. Bawa turun tapak mesin jahit. Menggunakan pemutar skru yang ada. Putarkan skru untuk melonggarkan lubang untuk memasukkan jarum. Putar lawan arah jam. Setelah dikenal pasti bahagian yang rata dan bahagian yang melengkung, bahagian yang melengkung menghadap ke depan, bahagian yang rata tadi menghadap ke belakang. Ya. Masukkan ke dalam lubang jarum begini. Ya, ambil pemutar skru. Ketatkan skru mengikut arah jam. Okey, melalui pengalaman perjalanan Fa menjahit, ada beberapa tips yang Fa selalu pegang untuk elakkan jarum patah. Pertama sekali, kita akan kenal pasti projek apa yang kita nak buat, dan kita akan kenal pasti jarum mana yang sesuai untuk projek kita. Yang kedua sekali, kita kena pastikan skru berkenaan benar-benar rapat dan jarum yang kita masukkan tadi benar-benar dah sampai ke atas. Dan yang ketiga, pastikan needle position yang betul. Okey? Okey, so dah siap pasang jarum. Fa harap video yang Fa kongsi ni dapat bantu anda di luar sana yang baru mula nak menjahit. Nanti ada rezeki masa nanti Fa akan sambung dengan video yang lain pula untuk setting jahit projek pertama anda. Okey?